one dead. Let's defuse the diffuser inside. Okay. Dia satu back inside. Eh bodoh, dekat bang. Kids lah, my bad. Ah, okay, no. What is that? Reloading. Ali satu juga baik. Bomb has been located by our. Yep, bang. Top 4 last stop standing. No! Tak apa-apa. Duh, agresif banget ni. Aku punya TV just... Eh, TV pula tingkat aku terbuka. So the sun is like emptying my eye. Aku tak nampak TV aku. Mampus. Ya, aku baru tutup, aku baru tutup. So dia macam kira-kira tadi aku main. One eye open when I gaming. One eye. Yalah. Dua. Belum warm up apa, game aku teruk anjing. Oh ni yang saleh-saleh. Alah. Saleh-saleh. Aku lapar actually. Like literally lapar gila anjing. Anjing pun lapar macam aku. Mampus. Yup. Aku lapar mak. Aku masih ikan je. I don't eat fish. Serius ya. Aku dah trauma saya daripada dulu. Why? Ada bone. Fish. Dia punya bone dulu. Termasuk tekak. Alah kacang lah tu. Kau kaya leter. Oh, kalau kau takut pasal tulang kan, kau makan tapi sabah fish tulang dia sikit, tapi bila kau dah makan tulang dia very snack, macam ikan tulang digest. Jadi macam kira kan ikan orang malas ni makan. Boleh tak banyak? Dan macam sardin, aku selalu makan dia tulang. Kau kawan nak makan sardinnya tulang? Aku tak makan sardin. Dapat. Aku je seriwet gila lah makan. Faham. Ih, baik Anis Saleh. Saleh. Eh, kita tak reinforce tu betul je. Kau roaming kan? Mana siapa? Did. Misal ya. I got Yana. Nice. If he's there. Kat luar ni. Make apa? Amaru. Make window. Ada Amaru fly up to tower. One op 4 remaining. You have been spotted by hostiles. Fall back. Nice one, boys. Op 4 eliminated. Mission successful. Nak build up, mate. Oh. Oh, Amaru dead. Maverick. Sometimes all I think about is late nights in the middle of. Ku nak berak. Tidak ada. Berak dan botol lah. Nak ibisian. Syaitan. Aduh. Berak dalam botol eh. Siang ni. Sakit. The fuck, that's one beer.
dalam plastik. Plastik hitam tu. Bro, I cannot stop bro. Ni aku belikan untuk aku punya nephew kan. But God damn bro, Bisma. Nanti dia balik kan, aku happy birthday to you. Dapat mas. Ha? Apa kau berbual? Yang Spiderman mas. Nephew aku punya. Kau tahu tak? Aku kena cakap dia that time. Dia nak jadi Spiderman. Tapi dia jemas, kau tahu apa tak? Plastik fuck. Mampus. Di belakang tu lagi korang. Wall secured. 5 seconds and counting. Be advised, Op 4 has found a bomb. Op 4 has located a bomb. Razor Bloom, go now. Kona prep to heal. I'm ready to put the wire in position. Dah masuk. Mana tu? Tower, tower. Woi, Ma. The fuck is that timing? Op 4 located a bomb. Protect it. Bomb defuser in place. Last operator standing. Babi itulah, ha. Kekri macam tengah teruk. Mission okay, failed. All friendlies were eliminated. Peng kakak aku send aku 1000 ni. Yep. $1,000 free. Need to use your drone to locate a bomb. Ada Valkyrie, eh? Seconds before insertion. Ba da ba da ba da da. Tak faham ah. Mission to locate and defuse. Game tu lah. Ha ha ha. Mana ni? Allah. Timpak siapa? Kita timpak Ace. Tak ada bunuh Zofia. They clear of the blast. Drone ready. Calling them up. Lucy dead.
Diorang bukan buka tengok camp, kita banyak sah camp. One by tapak aku turun untuk kau eh. Kau punya game clear. Dia jaga frost trap. satu by dom bang bit bang bit. Camping. Dia tengah gerak, aku tak tahu lagi kan. One kids. Oh, oh no, dia turun. Turun HK kau punya flank eh. Yep, got it. Eh, TA merepek sial. Wait. Teammate jaga teammate. Babi lah order. Serius lah. Wuih tembak kepala dia man. Fuck in the pundak in the world sial. Relax baru ni. Oh. Nak rush. Kau ambil diffuser. Kalau kita dapat laundry kan, terus kita boleh pulang. Oh I. Eh, Mr. Police man. Aku nak tebir. Alah, MA. Aku nak tebir macam babi. We need to locate a bomb. Aku nak tebir tak ada. Alah, ada mozi lah. Yang lain pun aduh. Aku sometimes all I think about is you. Insertion in 5 seconds. Your mission is to locate and defuse a bomb. Hey, there is no one. Bro, Zufia. You located a bomb. Dua kat depan kau eh. Oh, vigil dia. Okay, satu kat depan kau. Oh my god. Recharge ready. You have located. Okay, kau punya freezer. Nice. Boy! Freezer lah, mate. One out four remaining. Boom. Eh, di sini apa ni? Ni saya. Boom. The diffuser is now secured. Oh. Online and active. Ada buat cam kan? I saw. Go. Oh my. Muncul lah. Bira.
has been destroyed. Mission failed. Kenapa banyak orang band Ella ni? Aku tak faham. Oregon lagi. Deploying laser wire.
aku timbak dia lah, spicy dia. Down to 5 seconds. This will slow them down. Benji is set. You must protect Aziz. Your bombs from being defused by Op 4. ADS deployed and ready to go. Issue scores, that's a drone for us. Tapi oi, ada game. The fuck? Kau tengah kau dah return. Okay, nice. Mana kau orang bati? Cepatlah. Para G. Kita dapat teammate sama, Syar. Ya, Syar lah. Aku lepas ni keluar. Keluar. Aku pergi Sembawang jap. Makan. Wow. Bila aku balik kau main lagi lah. Kau okay. MC, kau ambil MC berapa banyak hari? Sampai Friday. Doktor tak cerita kat dua. Biar aku cakap, ah fuck, tak kalau Friday nak datang eh. Terus dekat dalam MC tu dia tak 3 hari. Untung lah. Kena $35, Matt. Bukan kaleng-kaleng.
Kau beli apa je? Masa kau ambil swap test je? Protect the bombs. Tak, tadi aku cakap aku swap throat je. Habis doktor dengar aku ada ni block ni. Habis dia kasih benda tu. Benda tu aku charge card kan. Dia deduct $15 satu benda. Maher Zin. Okay, just do it. Just baru buat ni. For company. Hiya. 10 seconds. Ini tak macam dekat kedai mama aku tu, 50 lebih. Sometimes so all I think that's all. Last one, last one. Means it's you have been spotted by hostiles. Fall back. Eh, tu pahal tu. Lain macam jandori. Bodoh. Four eliminated.